Na, hier ist sogar. Sind dann Messi. Maldunia. So today adalah my vaccination day. I am vaccine dekat convention center Siti Alam. So kita orang bertolak dalam pukul 8:30 and then sekarang dalam pukul 9:11 minit. I punya appointment pukul 9:30. So macam korang jangan datang terlalu awal and jangan datang terlalu lambat. Macam tu lah, dia macam 15 minit tu okey lah. So, jadi I takut sebab last I cucuk masa I form 4. Masa form 4. Lepas tu lepas daripada form 4 memang tak cucuk. Aduh macam mana? Aduh macam mana? Tapi parking agak ramai lah. Dekat atas jalan raya tu macam sikit je. Again, kita kena check dekat sana. Ada abang-abang relawan macam tu. Dia akan update kita punya my structure. Kita kena update. And then kita kena refresh. Lepas tu bagi tahu dia first dose ataupun second dose. Macam ni. Queue untuk masuk dalam tu. So lepas tu korang masuk pintu tu, korang just duduk kat kerusi, isi borang ni and then korang just pergi dekat depan, dia akan tanya apa-apa macam pasal kehadiran and then korang just lepas tu korang masuk and then dia jumpa doktor. Dan doktor tanda tangan. Lepas tu duduk kat sini. Duduk dekat pemberian vaksin ni. Lepas tu tak ada, tunggu. Nangis buka. Sedar vaksin. Malunya. Kenapa mata merah tu jangan tanya. Because I memang takut jarum. And tadi memang kakak tu memang seriously friendly. So kalau korang nak cucuk, korang just datang and ke Siti Alam ni memang seriously senang je. Kalau korang nak cucuk dekat sini, I dapat Sinovac. And siapa-siapa yang takut jarum macam I, korang datang juga sebab I pun takut jarum tapi I berjaya cucuk hari ni. And I sangat-sangat bangga. Kakak tu memang tunjuk, dia ambil tu, dia tunjuk lah. So macam tu, congratulations to me. Ini tak buat, memang tak rasa apa seriously tapi sebabkan takut macam tu lah. So right now I tengah tunggu number untuk tak ambil kad rasanya. Lepas tu dah balik. So sekarang pukul 9:40, I punya appointment pukul 9:30. So dalam 10 minit sahaja tu je. So right now I pun still menunggu lagi my number sebab
Lama juga. 9:56 nak dekat pukul 10 dah. Waiti. Macam okay, my number. I'm done. So jumpa next vaccination. Eh, so keluar dari situ and then I got free gift, scar and that for hand sanitizer. Lepas macam keluar daripada tu, dia ada macam putra and then korang boleh beli kat situ. Lepas tu tunggu parking. So ya, kita pergi Domino Pizza sebab siapa yang dah cucuk vaksin, korang akan dapat Domino Pizza 2 dengan harga RM19 sahaja. Vaksin? Boleh? Aku minta this one. Yang ni kan? Boleh? Satu. Okey, satu dos pun dah boleh. 426. Ah, 426. Nama? Amy. Apa yang boleh pilih dekat? Sini kan? Kalau favorite tak ada extra charge lah. Kalau classic pun apa sana ada extra charge. Oh, yang ni boleh ah. Korang boleh claim Domino Pizza dengan harga RM19 sahaja. Okay, total dia sebenarnya berapa? Total sebenarnya, total sebenarnya RM64 lah. Lepas tu diskaun RM44.80, so kita bayar RM19 sahaja. Pizza, dapat pizza dengan harga RM19 sahaja. Thank you Domino's. Hi, so I rasa dah nak dekat sejam I lepas cucuk vaksin and then I rasa macam lengur gila dekat tangan I, memang serius lengur. And then yang macam ada cakap kena pastikan vaksin tu kosong ke tak. Mana tahu dia cucuk picah gari kosong macam yang dibayar-bayarkan. Tak, okay. Kali ni I punya cucuk, dia tunjuk yang dia hirup vaksin daripada picah gari, daripada botol ke pecah gari, dia akan tunjuk sesuatu dekat I. Tapi masa dalam tu je, I tak tengok dia cucuk ke tak sebab masa tu I tengah peluk kakak tu sebab I takut cucuk jarum. Okay, so lepas je cucuk vaksin, korang pergi je terus Domino Pizza sebab korang akan dapat 2 regular pizza dengan harga RM19 sahaja. Korang tunjuk kat kakak tu and then korang buka My Sejahtera korang yang dah cucuk tu kan, dia kan ada tulis complete kat situ kan. Okay, korang tunjuk je yang tu and then korang akan dapat pizza. Saya tak rasa dia bagi mushroom soup, cuma dia bagi 2 pizza. Ta-da! Wow! My pizza. Wow. This one adalah Aloha Chicken, I rasa. And then yang satu lagi tu, jangan lupa redeem. Nanti I akan update setiap 3 jam ataupun 4 jam dekat korang, okay? Dah sampai rumah. Pizza. Lepas cucuk jangan lupa claim. Okay. So lepas macam duduk dalam kereta kan, dalam sejam macam tu, I baru rasa yang macam sakit kepala sikit-sikit. Ayat guting tapi version ada cheese. Kau version? Kau vaksin? Pening eh? Tak. Bapa pening? Cucuk vaksin kau? Tak makin. Ah, jangan guting! Ian. How are you? How are you? Sama je. Tak, bawah tu tahu ke apa, triple. Ni orang kaki tali malu. Malu. Janganlah letak apa ni, nenah dekat pizza, salah. Salah ikut sikit. Pizza. Nama dia? Asing sikit kat kan? Hawaiian chicken.
Hai. Okay, so sekarang dah dalam pukul 1 lebih macam tu sebab aku naik. Sebab aku balik tadi, lepas aku lunch and then lepas aku lunch makan pizza and then makan ayam. Lepas tu aku naik atas bilik dan aku macam rehat-rehat kejap, kemas-kemas barang. Lepas tu korang tahu tak, aku macam pening gila. Okay, rasa seriously pening. Okay, and then kita ada koyu. Itulah kita pakai koyu, okay? Hai korang, good morning. So, I nak update sekarang 24 jam selepas cucu. Sebab semalam I cucu 9.30 something kan. So, sekarang 9.45, lebih 15 minit. And then, Alhamdulillah, I tidur semalam. Lepas tu, I bangun tu memang tak ada sakit apa-apa. Memang bahu je lenguh. Memang bahu sekarang, memang lenguh nak angkat sekarang. Lenguh lah juga. Maybe sebab vaksin tu berat kot. Tak ada lagu je. Kepada yang takut gila nak cucuk tu, jangan takut sebab benda normal je. Dia akan adapt dengan kita punya imunisasi badan. Lepas tu dia boleh mengurangkan risiko korang terkena jangkitan COVID-19. So cepat-cepatlah pergi ambil vaksin. Nanti kita boleh keluar ramai-ramai. Lepas tu, thank you so much yang mana tengok video I dari awal sampai habis. I tak pandai sangat edit vlog and ni adalah saya sahaja je I nak buat sebab I tengok tak ada sangat orang buat vaccination day. So, I nak try buat vlog vaccination day. Thank you so much everybody yang tengok video I dari awal sampai habis. Good luck vaccination day korang. Bye-bye.